Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawayna ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha' wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Takwir ayat 2, wa idzan nujumun kadarat, dan apabila bintang-bintang berjatuhan, yakni jatuh berselerak, sebagaimana yang difirmankan di dalam surah lain, wa idzal kawakibun tatharat, dan apabila bintang-bintang jatuh berselerak. Asal kata al-inkidar adalah bererti jatuh. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa idzal jibalu suyirat, dan apabila gunung ganang dihancurkan, yakni dihilangkan dari tempatnya masing-masing dan dihancurkan sehingga bumi menjadi rata, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Dan firmannya, wa idzal isyaru uttilat, dan apabila unta-unta yang bunting ditinggalkan, yakni tidak diperdulikan. Ikrimah dan Mujahid mengatakan, yakni unta-unta yang sedang bunting. Lebih lanjut, Mujahid mengemukakan kata uttilat bererti ditinggalkan dan dibiarkan, dan yang dimaksudkan dan yang dimaksudkan dengan al-ishar bererti unta-unta pilihan dan sedang bunting yang kehamilannya sudah sampai 10 bulan. Dan sebutan itu, dan umat manusia telah mengabaikan unta-unta pilihan dan sedang bunting itu, serta mengabaikan pengasuhan dan pemanfaatannya sebelumnya mereka saling menyukainya. Hal itu disebabkan kerana mereka disebutkan oleh masalah yang lebih penting, menakutkan lagi mengerikan, iaitu peristiwa hari kiamat dan munculnya tanda-tanda dan peristiwa pendahuluannya, iaitu pendahuluan hari kiamat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzal wuhushu husyirat, dan apabila binatang-binatang liar dikumpulkan, sebagaimana firman Allah, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min syai' thumma ila rabbihim yuhsyarun. Dan tiadalah binatang-binatang yang ada di bumi dan burung-burung yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan umat-umat juga seperti kamu. Tidaklah kami alpakan sesuatu apapun di dalam kitab, kemudian kepada Rabblah mereka dihimpunkan. Dan firmannya lebih lanjut, wa idzal biharu sujjirat, dan apabila lautan dipanaskan. Ibnu Jarir menceritakan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata kepada seseorang dari kaum Yahudi, di manakah neraka Jahannam itu? Dia menjawab, lautan. Sayyidina Ali berkata, aku tidak menilai ucapannya itu melainkan benar. La ilaha illallah. Wa idzal biharu sujjirat, dan apabila lautan dipanaskan. Ibnu Abbas dan para ulama lain mengatakan, Allah Subhanahu wa taala mengirimkan angin kencang ke lautan, lalu membakarnya sehingga lautan itu menjadi api yang menyala-nyala. Dan perbahasan mengenai hal itu telah diberikan sebelumnya ketika membahas firman Allah, wal bahril masjur, dan lautan yang di dalam tanahnya ada api. La ilaha illallah. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa idzan nufusu zuwijat, dan apabila roh-roh dipertemukan dengan tubuh, yakni segala bentuk dipertemukan dengan mitranya masing-masing. Yang demikian itu sama seperti firman Allah Subhanahu wa taala, uhsyurul ladzina zalamu wa azwajahum, kumpulkanlah orang-orang zalim bersama teman sejawat mereka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd.
Di dalam beberapa ayat yang kita bacakan tadi, ataupun bermula daripada ayat yang pertama, idza syamsu kuwirat, yang telah kita bahaskan tentang pada pengajian yang lalu, kita sebutkan bahawa matahari itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mempunyai tugas di dunia yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala, dan tugas di akhirat juga seperti mana yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sebutkan matahari itu idza syamsu kuwirat akan dilenyapkan cahayanya, akan tetapi kepanasannya masih kekal. Dan salah satu tujuan Allah Subhanahu wa taala berkehendak begitu adalah untuk membezakan mereka-mereka yang tidak mendapat teduhan di bawah naungan Allah, naungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala, daripada orang-orang yang mendapat naungan daripada arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala, seperti mana kita dah sebutkan tentang perkara tersebut pada pengajian yang lalu, bahawa seperti dalam hadis Nabi menyebutkan ada 7 golongan yang akan mendapat naungan pada hari yang mana tidak ada naungan melainkan naungannya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ulama, seorang alim bernama Syekh Jalaluddin As-Suyuti mengarangkan satu kitab yang mana di dalam kitab tersebut beliau menyebutkan 70 golongan. Maksudnya dibawakan hadis-hadis lain yang mana menunjukkan bahawa orang-orang tersebut akan mendapat naungan di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, kedua ibu bapa kita, adik-beradik kita, kaum kerabat kita daripada digolongkan di bawah naungannya arasy Allah Subhanahu wa taala pada hari tersebut. Amin, Allahumma amin. Dan apabila kita mengetahui tentang cerita hari kiamat ataupun apa yang Allah Subhanahu wa taala akan lakukan pada hari kiamat, maka mereka-mereka yang tertipu dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, yakni mereka kagum dengan ciptaan Allah, akan tetapi kekaguman mereka terhadap ciptaan-ciptaan Allah tidak mengenalkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga sebahagian daripada manusia menyembah matahari, menganggap matahari itu yang paling besar, paling hebat di kalangan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka menyembah matahari dengan akal mereka yang sangat simple ataupun sangat mudah, sehingga mereka menyembah matahari di alam dunia ini dan lupakan Allah Subhanahu wa taala, sang pencipta kepada matahari. Sehingga pada hari kiamat nanti akan dikatakan, di manakah penyembah-penyembah matahari? Ta'al ya syams hadhihi abadatuki, akan dikatakan, wahai matahari, ini merupakan penyembah-penyembah kamu, ambillah mereka dan bawalah mereka ke dalam api neraka. Waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan, innakum, sesungguhnya kamu, wa ma ta'buduna, dan apa-apa yang kamu sembah, min dunillah, selain Allah, hasabu jahannama antum laha waridun, kamu akan menjadi bahan bakar api neraka, api jahannam, antum laha waridun, dan kamu akan masuk ke dalamnya. Waliyadzubillah. Begitu juga akan dilakukan kepada penyembah-penyembah bulan. Dan wa kadzalika yahsul min jumlati ma'ani takwir, begitu juga seperti mana matahari itu akan digulungkan sehingga dihilangkan cahayanya, begitu juga dengan bulan, sehingga disebutkan wajumi asyams wal qamar, bahagian-bahagian matahari dan bahagian-bahagian bulan itu akan disatukan, sehingga yang mana ianya merupakan tanda kiamat. Dan manusia akan mengatakan, yaqulul insanu yauma idzin, manusia akan berkata pada hari tersebut, ainal mafar, mana tempat kita nak lari. Kullun yarji' ila aqlih, pada hari itu semuanya akan sedar tentang hakikat apa yang diceritakan oleh para nabi dan para rasul. Kullun yudrik ma huwa rusyd, pada hari itu mereka akan tahu apakah yang betul, apakah yang salah, apakah petunjuk, apakah kesesatan, apakah cahaya, apakah kegelapan. Wahakadha, pada hari yang mana sudah terlambat untuk mereka mengetahui perkara-perkara tersebut. Sehingga apabila orang-orang kafir dibangkitkan pada hari kiamat daripada kubur mereka, yang mana ianya akan berlaku di antara dua tiupan sangkakala, di antara dua tiupan sangkakala, maka apabila tiupan sangkakala yang kedua ditiup,
maka roh akan masuk ke dalam tubuh badan mereka dan mereka akan bangun dan mereka akan mengatakan, ya wailana man ba'athana min marqadina, siapakah yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami? Maka malaikat akan mengatakan kepada mereka, hadza ma wa'ada ar-rahmanu, ini yang telah dijanjikan oleh ar-Rahman, oleh Allah Subhanahu wa taala, wa sadaqal mursalun, dan para nabi, para rasul telah berkata benar. Akan tetapi mereka tidak percaya kepada nabi, tak percaya kepada para rasul. Mereka mempercayakan apa yang dikatakan oleh ketua-ketua mereka, mempercayakan daripada apa yang dikatakan oleh pemimpin-pemimpin mereka, percaya terhadap apa yang dikatakan oleh tamadun, kemajuan, teknologi dan sebagainya. Tidak percaya kepada para nabi yang diutuskan oleh Allah, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Salih, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan nabi-nabi yang terdapat di antara mereka yang disebutkan itu. Apa yang dikatakan oleh para nabi ini, itulah yang benar. Dan hadza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun, dan ini merupakan apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini waktu untuk dijalankan apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Inilah waktu dia, yang mana para nabi telah sebutkan, yang mana kamu dahulu mendustakan perkara tersebut. Para nabi telah ingatkan, para nabi telah beri amaran, tapi kamu tidak ambil indah terhadap peringatan mereka. Maka setiap yang membawa berita selain daripada apa yang dibawa oleh para nabi dan para rasul, maka mereka itu adalah pendusta. Kadzab, mereka adalah pendusta. Apapun yang mereka sangka, apapun yang mereka dakwa, semuanya adalah dusta ataupun tipu daya semata-mata. Akan tetapi hadza ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqal mursalun. Kemudian disebutkan, setiap apa yang disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala akan dihadapkan di hadapan manusia. Maksudnya apa? Maksudnya setiap apa yang mereka sembah di alam dunia ini akan hadir di hadapan mereka, dan akan ditanyakan kepada manusia, ditanyakan kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, aina abadatuk, mana sembahan kamu? Maka akan dimasukkan sembahan mereka dan juga orang-orang yang menyembah sembahan tersebut ke dalam api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ini tidak termasuk mereka-mereka yang menyembah daripada para nabi ataupun para wali Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang-orang yang menyembah nabi-nabi, menyembah orang-orang salih dan sebagainya. Orang salih dan nabi itu tidak dimasukkan ke dalam api neraka. Sebagai contoh, orang-orang yang menyembah Nabi Isa, yang menganggap Nabi Isa itu Tuhan, waliyadzubillahi tabaraka wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, laqad kafara alladhina qalu, telah kufur, telah kafir orang yang mengatakan innallaha huwal masih ibnu Maryam, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah Nabi Isa, waliyadzubillah. Wa qala al-masih, akan tetapi Nabi Isa mengatakan, ya Bani Israel, wahai Bani Israel, u'budullaha rabbi wa rabbakum, sembahlah Allah, yang mana Allah itu merupakan Tuhan kamu dan Tuhan aku, Tuhan aku dan Tuhan kamu. Innahu man yusyrik billahi faqad harramallahu alaihi al-jannah, barang siapa mensyirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengharamkan ke atasnya syurga, yakni tak boleh masuk syurga. Wa ma'wahun nar, dan tempat kembali mereka adalah api neraka. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, dan orang-orang yang zalim tidak akan mendapat pertolongan. Tidak ada siapa yang boleh memberi mereka pertolongan. Fayadkhuluna an-nar dunal anbiya wal asfiya, maka orang-orang yang menyembah daripada kekasih-kekasih Allah, baik daripada para nabi ataupun daripada para wali, maka yang menyembah itu masuk neraka, tapi yang disembah, yang dianggap sebagai Tuhan, akan tetapi mereka itu tidak mengatakan sedemikian. Para nabi, para wali tidak mengatakan bahawa mereka Tuhan dan sebagainya, akan tetapi terkadang mereka disembah, maka mereka tidak masuk ke dalam api nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu apabila Nabi SAW ditanya apabila innahu unzila alaika, iaitu ada ayat telah turun kepada kamu, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun, ayat yang kita bacakan tadi. Maka orang ini bertanya, maka orang-orang Nasrani, ya Rasulullah, mereka menyembah Nabi Isa, yakunu fi jahannam, adakah Nabi Isa akan berada di neraka jahannam? Maka apa yang dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ajhalaka bi lughati qaumik, alangkah jahilnya kamu dengan bahasa kamu sendiri. Innakum wa ma, sesungguhnya kamu dan apa-apa. Ma tu dalam bahasa Arab adalah
untuk objek, inanimate object, yang objek-objek yang tidak berakal. Allah tak mengatakan waman, dan sesiapa yang kamu sembah. Maka ada perbezaan di antara orang-orang yang berakal dan orang-orang yang tidak berakal. Naam. Yang tidak berakal itu tidak diberikan akal untuk berfikir. Adapun mereka-mereka yang diberikan akal dan dipertanggungjawabkan dengan amalan, yang mana amalan mereka akan diperhitungkan, mereka tidak termasuk di kalangan tersebut. Wa ma dakhalu hadzal kainat illa tabkitan li'abadatiha. Dan tidak masuk barangan sembahan orang-orang kafir itu ke dalam api neraka kecuali untuk nak seakan-akan nak menghina mereka-mereka yang menyembah daripada perkara tersebut. Mereka dan apa yang mereka sembah pun masuk ke dalam api neraka. Walaupun sebenarnya yang sembahan mereka itu tak ada kena-mengena, akan tetapi hanya sebagai satu penghinaan kepada orang yang menyembah, dan untuk nak menutup mulut orang-orang yang menyembah berhala-berhala tersebut, maka dimasukkan juga berhala-berhala mereka ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, wal iyad billahi tabaraka wa taala. Naam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa idzan nujumun kadarat, dan apabila bintang-bintang berjatuhan berselerak, jatuh berselerak. Disebutkan dalam bahasa Arab inkadara ni bermakna jatuh. Jadi inkadarat ta'ir idza saqata min ushriha, apabila burung itu jatuh daripada sarangnya. Inkadara, perkataan inkadara, iaitu tanasarat wa tasaqatat, iaitu dalam Al-Quran disebutkan perkataan bintang-bintang yang jatuh ini dengan perkataan lain seperti tanasar dengan tasaqat. Al-an yata'jabun, sekarang ni manusia-manusia merasakan pelik. Mereka iaitu suka kan tengok bintang-bintang di angkasa dan sebagainya. Ada yang 100 tahun jarak dengan bintang tersebut, 100 tahun cahaya, ada yang 1000 tahun cahaya, ada yang 100,000 tahun cahaya dan sebagainya. Cuba untuk nak mendekatkan diri dengan bintang tersebut, tangkap gambar guna teleskop ke apa untuk nak melihat kepada bintang-bintang tersebut, mengatakan oh bintang ni serupa dengan bintang ni, bintang tu serupa dengan bintang ni. Akan tetapi pengkajian mereka terhadap bintang-bintang itu hanyalah sebahagian kecil daripada apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Wa man lam ya'rif al-mukawwin fama 'arafa al-kaun, barang siapa yang tidak kenal pencipta kepada makhluk ini, kepada alam ini, maka mereka tidak akan mengetahui tentang alam ini, kerana ilmu itu berada pada penciptanya, dan sang pencipta itulah yang memberitahu tentang keadaan ciptaannya Subhanahu wa ta'ala. Dan seperti yang kita baca di dalam surah At-Takwir ini, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, matahari, bintang, dan hakikat apa yang akan berlaku kepada bintang-bintang tersebut. Dan diceritakan oleh Allah perkara yang terlebih penting, maksudnya iaitu apa yang akan jadi kepada bintang dan matahari tersebut, dan bumi dan gunung ganang. La ilaha illallah. Naam. Dan wa idzan nujumun kadarat, dan walaupun bintang-bintang itu berada jauh daripada muka bumi, akan tetapi satu hari dia akan jatuh. Seperti mana yang kita baca juga dalam surah Al-Infitar, surah sebelum ini, wa idzal kawakibun tatharat, berjatuhan, berselirakkan. Maka peristiwa yang berlaku pada hari kiamat ni adalah peristiwa yang agung. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan, ya ayuhan nas, wahai manusia, ittaqu rabbakum, takutilah Allah, taatilah perintah Allah. Inna zalzalatas sa'ah, sesungguhnya goncangan, getaran pada hari kiamat itu adalah perkara yang sangat agung. Dan yang cakap perkara yang berlaku pada hari kiamat itu sangat hebat, sangat berat adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila Allah sendiri mengatakan berat, maka ini adalah berat. Kalau kita kata berat, mungkin pada pandangan kita, pada pemikiran kita, akan tetapi Allah mengatakan ini berat, maka ini adalah berat. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, pada hari kamu akan melihat setiap ibu yang menyusukan anaknya akan melepaskan daripada sesuanya, tidak mengambil indah, tidak mengambil yakni tidak berikan perhatian terhadap anak yang disusukan. Wa tad'u kullu hamlin wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, dan setiap yang mengandung akan
akan menggugurkan daripada kandungannya, waliyazubillah. Wa taranna sasukara, dan kamu melihat manusia-manusia itu berada dalam keadaan mabuk, tapi bukan mabuk daripada minuman keras, yang mana minuman keras itu akan menyebabkan tubuh badan manusia menjadi sistem dia tak betul. Akan tetapi walakinna azaballahi syadid, akan tetapi dikarenakan azab Allah yang sangat berat, melihat kepada azab tersebut, ianya telah memabukkan fikiran mereka, menakutkan mereka sehingga mereka hilang kewarasan akal. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada azab Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, kedua ibu bapa kita daripada orang-orang yang diberikan keselamatan, diberikan keamanan pada hari tersebut. Amin, Allahumma amin. Yang mana di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Sesungguhnya orang-orang yang telah mendapat kebaikan daripada kami, mereka akan dijauhkan daripada ketakutan, dijauhkan daripada api neraka, dan tidak mendengar daripada bunyi-bunyian api neraka pada hari yang menakutkan tersebut. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzal jibalu suyirat, dan apabila gunung ganang dihancurkan, dihilangkan dari tempat masing-masing. Dan kita pernah sebutkan sebelum ini merupakan salah satu daripada perkara-perkara yang akan berlaku pada gunung ganang di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang gunung ganang ni, apa yang akan berlaku pada gunung-gunung pada hari kiamat. Ianya akan dicabut. Dia akan dicabut daripada tempatnya. Kemudian dia akan dihentam di antara satu dengan yang lain, sehingga ianya akan hancur, seperti mana yang disebutkan dalam ayat lain, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Pada hari itu gunung ganang ni akan dihancurkan sehingga dianya menjadi macam habuk, macam wool, macam kapas. Kal ihnil manfush, seperti, iaitu menjadi seperti kapas yang ditiup, dan kemudian mereka akan settle down dekat atas bumi. Maksudnya semuanya akan jadi flat, rata dekat atas bumi. Dalam surah lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Mereka bertanya tentang gunung ganang, maka katakanlah kepada mereka, yansifuha rabbi nasfa, Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan gunung ganang tersebut sehingga menjadi debu, fayadharuha qa'an safsafa, sehingga tidak ada kesan pun daripada gunung ganang tersebut, la tara fiha iwajan wala amta, tak ada nampak yang tinggi, tak ada nampak yang rendah. Pada hari kiamat nanti bumi itu akan menjadi rata dan flat. Seperti mana yang disebutkan dalam ayat lain, wa idzal ardu muddat, dan pada hari yang mana bumi itu akan dilapangkan, diratakan untuk memberi ruang untuk mengumpulkan manusia. Bayangkan manusia-manusia yang ada daripada zaman Nabi Adam sampai manusia yang terakhir dilahirkan hari kiamat, dan bersama mereka akan berkumpul juga jin, bersama mereka akan berkumpul juga haiwan-haiwan. Semuanya akan diperhitungkan amalan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzal 'isharu uttilat, dan apabila unta-unta yang bunting ditinggalkan. Ya, ini unta-unta merupakan harta yang paling dimuliakan ataupun harta yang paling dikagumi oleh orang-orang Arab. Ya, ini unta-unta betina yang mengandung, ataupun unta-unta pilihan yang dipilih ataupun yang disukai oleh orang Arab, dan kemudian pula diorang mengandung, maka itu merupakan diorang punya property yang mereka banggakan. Akan tetapi apabila tiba hari kiamat, la yaltafitu ilaiha, mereka tak pandang pun kepada benda yang mereka agungkan, kepada apa yang mereka banggakan di dunia, sewaktu di dunia. Pada hari kiamat nanti mereka dah tak pandang dah. Apabila tiba hari kiamat, berlakunya hari kiamat, mereka dah tak pandang kepada harta-harta mereka. Dan ini mengingatkan kita juga, mungkin kita dekat dunia ni berbangga dengan rumah, berbangga dengan kereta, berbangga dengan tanah, berbangga dengan kebun, berbangga dengan bangunan, berbangga dengan pejabat,
apa-apa sahaja yang kita berbanggakan kat atas dunia ini, akan tetapi apabila tiba hari kiamat, maka ianya sudah tidak membawa nilai kepada kita. Sebab itu dikatakan, kalau kita nak tahu nilai dunia ini, tanya orang yang berada di sakaratul maut. Sebab apa? Sebab dikatakan idza matal abdu qamat qiyamatuh. Apabila seorang itu meninggal dunia, maka telah bermula hari kiamatnya. Untuk orang yang meninggal dunia sebelum kiamat, maksudnya permulaan kiamatnya bila dia meninggal dunia. Jadi berkata orang salih, kalau nak tahu harga nilai dunia ini, tanya orang yang nak meninggal dunia, sakaratul maut. Maka dia akan bagi tahu kamu bahawa apa yang dimiliki semua tak ada makna. Apa yang dimiliki semua tak ada makna. La ilaha illallah. Kerana apa? Kenapa dah tak ada makna? Kerana pada waktu itu dia memikirkan orang yang meninggal dunia pada waktu sakaratul maut telah diperlihatkan. Pada waktu itu diangkat hijab, dia dapat melihat alam yang lagi satu. Maka penglihatannya kepada alam lagi satu melupakannya terhadap alam dunia. Begitu juga perkara yang berlaku pada hari kiamat, melupakan perkara-perkara yang sebelum ni dia ambil berat sewaktu sebelum berlaku kiamat. Maka bila berlaku kiamat, khalas, perkara yang mengerikan dia nampak, jadi telah melupakan dia daripada perkara tersebut. La ilaha illallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala perlihatkan dunia ini kepada kita seperti mana Allah perlihatkan dunia ini kepada orang-orang salih, yang mana mereka tidak tertipu dengan perkara dunia, mereka tidak berbangga dengan perkara-perkara dunia, bahkan mereka menggunakan dunia itu seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa idzal wuhushu husyirat, dan apabila binatang-binatang liar dikumpulkan. Ya, ini binatang-binatang liar yang berada di atas muka bumi ini dikumpulkan, dan kemudian untuk apa? Untuk diperhitungkan, untuk diberikan balasan, untuk diberikan qisas. Ya, ini wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa ummun amsalukum. Ya, ini makhluk-makhluk yang berada di atas muka bumi ini dan haiwan-haiwan yang berterbangan di langit dengan dua sayapnya, itu adalah seperti kamu juga. Maksudnya dia juga akan dibangkitkan pada hari kiamat. Mereka juga thumma ila rabbihim yuhsyarun, dan kepada Tuhan mereka akan kembali. La ilaha illallah. Zat Allah yang menciptakan mereka daripada adam, daripada ketidakadaan, diwujudkan di atas muka bumi ini, dan apabila tiba hari kiamat mereka akan dibangkitkan semula, akan dikumpulkan semula, agar supaya mereka akan mendapat balasan yang setimpal. Hatta binatang di antara binatang, kalau menzalimi satu dengan yang lain, mereka akan mendapat balasan mereka pada hari kiamat. Seperti dalam hadis Nabi menyebutkan, kambing yang bertanduk, kalau dia tanduk kambing yang tak ada tanduk, tak pasal-pasal, maka hari kiamat nanti kambing yang ditanduk akan mendapat tanduk supaya dapat tanduk kambing yang tanduk dia dekat dunia. La ilaha illallah. Dan wa bainaha wa bainal mukallafin, begitu juga manusia-manusia yang hidup di atas muka bumi ini, kalau menzalimi mana-mana makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala, bermula daripada binatang-binatang hinggalah manusia-manusia yang menzalimi satu dengan yang lain, Naam. Jadi manusia-manusia yang menzalimi satu dengan yang lain, mereka juga akan mendapat balasan masing-masing. Adapun binatang, setelah mereka dibalas, selepas mereka dijalankan qisas satu dengan yang lain, maka binatang-binatang semua akan hancur, bertukar menjadi tanah. Akan tetapi manusia, sama ada mereka akan masuk ke dalam syurga ataupun neraka. Maka perkara-perkara yang terkait dengan manusia ni, hak-hak manusia perlu untuk kita kembalikan. Terkadang walaupun ianya nampak remeh, RM1, RM10, RM20, tapi kita minta halal. Kalau kita terambil barang orang, kalau kita ingat, kembalikan. Kalau orang tu dah tak ada, kita tanya warisnya dan sebagainya. Jangan kita ambil ringan tentang perkara-perkara yang terkait dengan hak-hak manusia. Dalam hadis Nabi SAW, kullu muslim ala muslim damuhu wa maluhu wa irduhu haram. Setiap orang Islam itu ke atas satu dengan yang lain,
darahnya haram, dia punya maruahnya haram, dan juga hartanya haram. Maksudnya kita tak boleh suka-suka nak ambil nyawa orang lain, tak boleh suka-suka nak cakap buruk tentang orang lain, tak boleh suka-suka nak ambil duit orang lain tanpa ada hak. Dan kalau kita melakukan salah satu daripada ini, wali'adzubillah, maka hendaklah kita kembalikan, minta maaf, minta dihalalkan dan sebagainya, sehingga pada hari kiamat nanti amalan-amalan baik yang kita ada, ataupun amalan-amalan baik yang diterima tu, yang mana kita tak tahu berapa banyak mana, tidak diambil, tidak diberikan kepada orang yang kita zalimi mereka di dunia. Jangan sampai kita jadi orang yang muflis, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzal biharu sujjirat, dan apabila lautan dipanaskan. Sama ada lautan itu dipenuhi dengan api ataupun lautan itu dikeringkan, iaitu menjadi panas sehingga ia menjadi kering. Fatatahawwal miyahul bihar ila niran mushta'ilah, maka air laut itu akan berubah menjadi api yang menyala. Air laut itu akan berubah menjadi api yang menyala. Subhanallah. Sayyidina Ali bertanya kepada orang Yahudi, di manakah neraka Jahannam? Maka mereka menjawab, di lautan. Maka Sayyidina Ali mengatakan bahawa aku tidak lihat apa yang mereka katakan itu kecuali adalah benar. La ilaha illallah. Naam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idzan nufus zuwijat, dan apabila roh-roh dipertemukan, yakni disatukan, dikumpulkan, fa kullu nafsin takunu laha tazwij, maka setiap roh akan dikumpulkan, akan dihubungkan, dipertemukan dengan geng dia. Dan di sini terdapat 4 pertemuan ataupun 4 stages, 4 tingkatan daripada pertemuan tersebut. Yang pertama, seperti yang kita sebutkan tadi, apabila tiupan sangkakala yang kedua, maka roh akan dikembalikan, dipertemukan dengan jasad balik. Jasad-jasad yang ada di dunia itu akan dikembalikan setelah mereka dah hancur dekat dalam kubur. Mereka akan dikembalikan dalam bentuk asal mereka, seperti mana mereka dikuburkan, ditanam. Maka apabila tiupan sangkakala yang kedua, maka roh itu akan kembali ke jasad. Maka itu pertemuan ataupun dipertemukan zuwijat, dipertemukan roh dengan tubuh. Kemudian pertemuan yang kedua adalah dipertemukan roh tersebut dengan amalannya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa wajadu ma amilu hadira, mereka akan mendapati amalan-amalan mereka ada bersama mereka. Maksudnya pertemuan roh tersebut dengan amalan-amalan mereka yang pernah mereka lakukan di dunia. Kemudian mereka akan dipertemukan juga dengan siapa? Dengan malaikat dan syaitan yang mendampingi mereka di dunia. Akan dipertemukan dengan malaikat dan syaitan yang mendampingi mereka di dunia. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa syahid. Datang bersama nafsu-nafsu itu, bersamanya ada saksi dan sa'iq. Nah, kemudian yang keempat, setiap nafsu akan dikumpulkan dengan geng-geng dia, dengan orang-orang yang sewaktu dengannya. Iaitu kalau akhlaknya sama dengan orang yang ni, contohnya orang yang akhlak baik akan dipertemukan dengan akhlak yang orang-orang yang berakhlak dengan baik. Orang-orang yang suka bangun tahajud akan dipertemukan dengan orang yang suka bangun tahajud. Orang-orang yang suka membaca Al-Quran akan dipertemukan dengan orang-orang yang suka membaca Al-Quran. Seperti mana yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'aman ahab, ataupun yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Setiap orang akan dibangkitkan, akan dikumpulkan, akan dipertemukan, akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dia cintai. Sama ada orang yang dia cinta ataupun sama ada dengan golongan-golongan yang dia suka. Apa dia orang kata? Birds of the feathers flock together. Iaitu orang yang sebulu dia akan duduk sekali. La ilaha illallah. Naam. Jadi geng-geng baik akan berkumpul dengan geng-geng baik. Geng-geng yang tak baik, wali'adzubillah, akan berkumpul dengan geng-geng yang tak baik. Seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu,
orang-orang yang baik ini akan dipertemukan dengan orang-orang yang baik. Bahkan hatta di dunia, orang-orang yang baik akan dipertemukan dengan orang-orang yang baik. Orang-orang yang tak baik, waliyadzubillah, dipertemukan dengan orang-orang yang tak baik. Begitu juga di akhirat nanti, perkumpulan itu akan berdasarkan dengan kesukaan, hobi mereka, dia punya interest. Kemudian Sayyidina Umar menyebutkan, membacakan daripada ayat Al-Quran daripada surah Al-Waqi'ah, wa kuntum azwajan thalathah, dan pada hari kiamat nanti kamu akan berada dalam 3 kelompok, 3 golongan. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun, sama ada orang-orang yang bersungguh-sungguh bersegera dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Ataupun ada ashabul yamin, golongan belah kanan, wa ashabul shimal, dan golongan belah kiri. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di dunia ini bersama as-sabiqun as-sabiqun, orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga dengan keberadaan kita bersama mereka, moga-moga kita dikumpulkan di akhirat bersama mereka juga. Amin, Allahumma amin. La ilaha illallah. Jadi orang-orang yang baik ni pun seperti yang kita sebutkan, ada yang akhlak mulia, ada yang sifat dia pemaaf, ada yang sifat dia baik sangka, ada yang sifat dia suka tolong orang dan sebagainya. Maka setiap orang akan dikumpulkan mengikut akhlak dan amalan masing-masing, sifat-sifat dan akhlak-akhlak masing-masing. Begitu juga ahli neraka ataupun ahli orang-orang yang jahat ini, mereka akan dikumpulkan sesuai dengan amalan-amalan yang mereka suka. Waliyadzubillah, orang-orang yang suka perbuatan keji dan mungkar akan dikumpulkan bersama orang-orang tersebut. Orang-orang yang suka mencuri dan sebagainya, rasuah dan sebagainya, mereka akan dikumpulkan dengan orang-orang tersebut. Mereka-mereka yang mempunyai sifat-sifat yang buruk, takabur, riak, ujub dan sebagainya, mereka akan dikumpulkan bersama golongan-golongan tersebut. Maka setiap manusia akan dikumpulkan dengan sifat-sifat mereka di dunia ini. Seperti mana mereka bersifat dengan sifat tersebut di dunia, maka mereka akan dikumpulkan bersama orang-orang tersebut di akhirat, waliyadzubillah. Jadi dengan siapa kita ingin berada bersama di hari kiamat nanti? Kita tanya diri kita, dengan siapa kita nak berada pada hari kiamat nanti? Maka mengikut jawapan kita tersebut, maka kita perlu periksa dekat dunia ni kita suka mirip, kita suka ikut siapa, kita suka menyerupai siapa, kita sayangi siapa, kita rindu nak bersama siapa, kita tunduk kepada siapa, daripada perkataan kita, daripada perbuatan kita, daripada adab kita, daripada pakaian kita, daripada segala apa yang kita lakukan ini, kita ikut siapa. Dan natijah dia punya hasil dia kita akan dapat di sana. La ilaha illallah. Dan alhamdulillah sekarang ni kita dah faham surah sedikit sebanyak makna surah Takwir, dan kita juga mungkin pernah baca sebelum ni surah Takwir, tapi adakah kita memikirkan tentang isi kandungannya? Adakah kita beramal dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah tersebut? Sesungguhnya disebutkan bahawa ada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, dan ini bukan hanya di zaman kita, akan tetapi setiap zaman ada golongan-golongan yang mereka ini tubuh badan mereka, darah daging mereka itu disatukan dengan Al-Quran, iaitu mereka ini punya banyak baca Al-Quran, punya banyak mendengar daripada Al-Quran, punya banyak memikirkan tentang isi kandungan Al-Quran, punya banyak mengamalkan daripada Al-Quran, sehingga darah daging mereka itu dah bersatu dengan Al-Quran. Disebutkan sebahagian orang-orang salih, mereka bila tidur malam, mereka akan bacakan Al-Quran. Bila tidur malam, mereka akan baca Al-Quran. Contohnya, malam pertama diorang akan baca Al-Quran mula daripada Alif Lam Mim surah Baqarah. Ba'din bila bangun tidur, berhenti baca. Esok malam bila baca Quran lagi, dia sambung daripada mana yang dia berhenti baca semalam. Wahakadha. Itu keadaan mereka di waktu tidur. Bagaimana pula keadaan mereka bila mereka berjaga? Dan tak mungkin mereka dapat sampai dalam keadaan macam tu kalau sewaktu mereka berjaga tak ada hubungan dengan Quran. Fikiran mereka tidak fikir tentang Al-Quran. Dan seperti yang kita tahu, kebiasaan mimpi ini ada kaitan dengan apa yang kita fikirkan sebelum kita tidur. Maksudnya kalau kita nak mimpi Rasulullah SAW,
sebelum kita tidur tu kita perlu banyak berselawat kepada Rasulullah, kita banyak menyikirkan kepada Rasulullah, kita cuba untuk bayangkan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang disebutkan dalam kitab-kitab syama'il dan sebagainya. Maka makin banyak kita memikirkan, makin banyak kita sebutkan, makin kuat kerinduan dalam hati, maka mengikut kadar itu kita akan dapat dalam mimpi. Maka begitu juga dengan Al-Quran. Orang yang sampai dapat baca Al-Quran dalam tidur adalah kerana fikirannya itu hanya kepada Quran. Fikiran mereka hanya bagaimana nak melancarkan, bagaimana nak memahami daripada isi kandungan Al-Quran wa hakadha. La ilaha illallah. Jadi lihat kepada diri kita bersama siapa kita nak dibangkitkan esok hari pada hari kiamat. Maka dekat dunia ini lagi kita dah sibuk cari kawan yang baik-baik, duduk lihat wajah orang salih, hatta dalam media sosial dan sebagainya. Pastikan dekat kita punya Instagram, dekat kita punya Facebook, dekat kita punya YouTube dan sebagainya, kita follow orang-orang yang baik-baik, kita follow channel-channel yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita follow channel-channel yang menghubungkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka-mereka ada pun perkara-perkara yang menjauhkan kita daripada Allah, melalaikan kita daripada Allah, kita unfollow dan sebagainya. Jangan kita kerana sekarang ni kita banyak bersama gadgets kita, jadi kita perlu untuk pilih dan sift through apa yang baik dan apa yang tidak baik. Moga-moga apa yang disampaikan ini ada keberkatannya. InsyaAllah kita akan sambung pada pengajian akan datang dengan ayat yang seterusnya. Wa idzal mau'udatu su'ilat, ayat ke-7 insyaAllah ta'ala. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.